Okay, premis ini dipercayai telah beroperasi hampir 2 tahun. Sebab pemeriksaan dijalankan, kita dapati premis ini menjadi lesen walaupun telah melanggar syarat lesen. Pihak boleh menjalankan pemeriksaan ke atas bilik-bilik dan yang terdapat dalam premis ini. Pihak polis telah membuat rampasan dadah di dalam bilik pelanggan, iaitu 2 paket plastik lup sinar yang mengandungi dadah disyaki ketamin, 1 paket plastik mengandungi 1 pil, 1 kapsul disyaki dadah, 4 paket plastik bersil disyaki dadah dan 1 plastik bersil disyaki dadah. Manakala dalam bilik pekerja tadi, kita dapati kita telah jaya merampas 2 paket plastik lusinar mengandungi dadah disyaki ketamin, 1 paket plastik lusinar mengandungi pil disyaki ekstasi, 3 plastik paket bersil dan bertulis Kings disyaki dadah, 3 paket plastik bersil bertulis Raibina disyaki dadah, 1 plastik bertulis Super Strong Insane disyaki dadah, 1 paket plastik bertulis Superman disyaki dadah, 1 paket dan 1 paket teh tarik disyaki mengandungi dadah. Selain itu, kita juga telah merampas 7 botol cecair di dalam botol mineral water itu disyaki dadah. Okey, 1,000 kotak kad permainan Don't Throw, 1 kotak mengandungi mercun Happy Boom, 1 unit mesin terminal kad kredit dan 5 keping cash bill BBIP. Dalam operasi ini, pihak kita telah berjaya membuat tangkapan ke atas 49 orang warga asing, iaitu 38 wanita warga asing dipercayai bekerja sebagai GRO di premis ini, 11 dan 11 orang pekerja warga asing lelaki yang bekerja di sini.